penghargaan atas sumbangan mereka dalam menjadikan keselamatan sebagai keutamaan dan meningkatkan kesedaran tentangnya. Mereka menerima sijil daripada Safety First Group dalam acara yang diadakan di Hangar Malaysia Airlines KLIA pada Sabtu. Turut menerima sijil pesara juruterbang Ibrahim Jalaluddin yang berjaya mendaratkan pesawat AirAsia XD7237 dengan selamat di Perth selepas menghadapi kecemasan 26 Jun tahun lalu. Antara penerima lain, pengerusi bernama Datuk Seri Azman Ujang untuk penulisannya tentang isu-isu keselamatan dan memulakan kempen-kempen keselamatan motosikal negara ini. We are going to use time and effort in the next several months to create that awareness, to get the authorities to really launch campaigns and schools or universities because of the large number of motorcycles in this country, and the more they are, the more worried we can become. Dua lagi yang turut menerima sijil itu bekas Ketua Pegawai Eksekutif dan Pengarah Urusan Malaysian Airline System Berhad MAS, Tan Sri Dr. Abdul Aziz Abdul Rahman dan Pengarah Jabatan Bomber dan Penyelamat Sarawak. Safety First Group dimulakan pada November 2016 selepas satu insiden kebakaran yang meragut nyawa 6 di Hospital Sultanah Aminah Johor Bahru. Ahli kumpulan itu terdiri daripada pelbagai latar belakang kerjaya termasuk doktor, juruterbang, jurutera dan wartawan yang mempromosikan isu-isu keselamatan.